Enak nih git ketelpon, on titik ngat teman gen mah. Ani dua kali lo, TV kru tak. Baik tak macam ni sosial. Ani kita ramu dendeng. Ane? Baik kau ni kira nak. Nama kita Roma. Nak aku kau nak buat dam bawa kau nak ada. Ada macara bagri, namun kau bagri. Angam macai jago macara, angam paku macara, namun kau angin. Ada macai cemut nja. Nerang kau itu gigi Roma. Jom gen ada. Yur. Ni benda ni kau ni yang ni benda. Kau ni nak ucap macam caru aku sekutak.